bin Nik Muhammad Pasir Putih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mohon jawapan kepada soalan saya nombor 4. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Sri Yang Dipertua, lebih dahulu saya memohon izin untuk menjawab bersekali pertanyaan jawab lisan pada 20 Mac 2017 oleh Yang Berhormat Pasir Putih dan pertanyaan pada 23 Mac 2017 oleh Yang Berhormat Kuala Nerus, kerana kedua-dua pertanyaan berkisar mengenai isu yang hampir sama, iaitu meminta kementerian menyatakan usaha-usaha bagi menangani masalah kehamilan remaja belum berkahwin, kelahiran anak luar nikah dan pembuangan bayi. Dalam usaha menangani masalah tersebut, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui LPPKN telah memberi tumpuan kepada program kesedaran dan pencegahan dalam kalangan remaja di peringkat sekolah dan komuniti. Melalui dasar dan pelan tindakan kesihatan reproduktif dan sosial kebangsaan ataupun pekerti, pelbagai inisiatif dan program telah dilaksanakan seperti berikut. Yang pertama, menjalankan beberapa kajian bagi melihat isu kehamilan luar nikah dalam kalangan remaja dan dengan lebih mendalam. Kajian faktor risiko dan pelindung terhadap kesihatan seksual dan reproduktif remaja di Semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak telah pun disiapkan dan hasil kajian telah dibentang dalam seminar pada tahun 2016. Sementara itu, kajian Youth Intervention Study, Best Practices of Youth Intervention Programs in Malaysia dengan izin dalam fasa terakhir dan akan diterbitkan pada tahun 2017 ini. Hasil daripada kedua-dua kajian tersebut akan membantu mengenal pasti punca masalah secara holistik serta meneliti pendekatan dan program intervensi yang sesuai. Beberapa inisiatif baru berhasil daripada kajian yang terdahulu telah diambil. Antaranya ialah memperluaskan program perketi kepada golongan berisiko tinggi, mempertingkat akses remaja kepada kesihatan reproduktif melalui pendekatan transit cafe at teen, serta menjalankan kajian impak bagi program-program yang disasarkan kepada remaja. Kehamilan dalam kalangan remaja bersifat multifaktorial, boleh berpunca daripada diri sendiri, keluarga, pengaruh rakan sebaya, kurang ilmu agama, persekitaran yang tidak sehat, serta komuniti yang tidak peduli dan lain-lain lagi. Kajian mendapati antara faktor risiko utama yang mendorong remaja untuk melakukan tingkah laku seksual yang tidak sehat adalah disebabkan mengamalkan gaya hidup yang berisiko, bergaul dengan rakan sebaya yang terlibat dalam penyalahgunaan bahan terlarang dan selelaku seksual, tidak tinggal bersama keluarga serta tidak mempunyai struktur keluarga yang lengkap dan mempunyai akses mudah dalam mendapatkan maklumat melalui media elektronik. Kajian World Health Organization WHO menunjukkan risiko kematian di kalangan remaja berumur kurang daripada 15 tahun adalah 5 kali ganda lebih tinggi berbanding wanita yang berusia lebih 20 tahun, dan kematian bayi juga adalah tinggi. Kehamilan remaja juga mengakibatkan komplikasi penyakit kelamin, pengguguran tidak selamat, pembuangan bayi serta kematian ibu dan bayi sekiranya tidak dikendalikan dengan berhema. Dalam usaha menangani selelaku seksual remaja yang didapati kebanyakan berpunca daripada remaja lelaki, LPPKN telah membangunkan modul pendidikan kesihatan reproduktif dan seksual khas untuk remaja lelaki yang berumur 16 tahun ke atas. Program rintis telah dilaksanakan pada bulan Oktober 2016 melibatkan 5 buah negeri iaitu Selangor, Negeri Sembilan, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Pulau Pinang dan Sabah. Pertahun ini, pelaksanaan program menggunakan modul ini akan diperluaskan lagi ke semua negeri. Pihak LPPKN juga sedang menjalankan kajian penilaian ke atas kebekasanan pelaksanaan program pekerti di seluruh negara. InsyaAllah, kajian ini dijangka siap pada akhir tahun 2017. Pihak kementerian juga telah memperluaskan program pelaksanaan program kepada golongan yang berisiko tinggi selain di Institut Pengajian Institusi Pendidikan Guru Malaysia dan College Community, juga melalui program Pekerti at Community. Pelaksanaan program Pekerti at Community telah melibatkan penghuni institusi JKM seperti Sekolah Tunas Bakti, Taman Sri Puteri, Rumah Kanak-kanak, Asrama Akhlak, juga kepada pelajar sekolah berasrama penuh SBP, remaja dan ibu bapa di kawasan program Perumahan Rakyat PPR, serta juga kepada pemimpin komuniti seperti Rukun Tetangga.
Secara keseluruhan sebanyak 147 program Peketi at Community telah dijalankan sepanjang tahun 2014 hingga 2016 dengan penyertaan melibatkan seramai 7,370 orang peserta dari kalangan remaja dan ibu bapa. Konsep pusat transit Cafe at Teen telah diperkenalkan sebagai tempat persinggahan yang selamat bagi pelajar sebelum atau selepas waktu sekolah dalam usaha untuk mengurangkan pengaruh negatif rakan sebaya. Dua program perintis Transit Cafe at Teen di UTC Keramat Kuala Lumpur dan Precinct 16 Putrajaya merupakan tambahan kepada perkhidmatan sedia di 16 buah pusat remaja Cafe at Teen di 10 buah negeri. Ini adalah bertujuan untuk meningkatkan akses kepada maklumat serta perkhidmatan kesihatan reproduktif, menawarkan perkhidmatan kesihatan, khidmat kaunseling, psikososial serta program pendidikan dan pembangunan kemahiran ataupun skill building untuk golongan remaja. Sejak 2006 hingga 2016, sebanyak 381,952 remaja telah mengikuti program-program pendidikan dan pembangunan kemahiran, manakala 27,651 remaja mendapat perkhidmatan kesihatan reproduktif dan 7,993 mendapat perkhidmatan kaunseling. Jabatan Kebajikan Masyarakat pula telah menyediakan rumah perlindungan kepada kanak-kanak dan wanita yang hamil luar nikah. Selain daripada JKM, Sekolah Harapan untuk remaja hamil di Melaka telah ditubuhkan oleh Kerajaan Negeri Melaka. Pihak kerajaan melalui Kementerian Kesihatan Malaysia juga turut melaksanakan beberapa pendekatan bagaimana mengatasi masalah kehamilan remaja, kelahiran anak luar nikah dan pembuangan bayi. Antaranya ialah menyediakan akses kepada perkhidmatan yang mesra remaja di semua fasiliti kesihatan kerajaan di seluruh negara. Yang kedua, menjalankan latihan bagi memperkasa anggota kesihatan dalam pengendalian kes remaja secara berhemah, tidak menghukum, menjaga kerahsiaan dengan menggunakan pakai prinsip harm reduction dan in the best interest of the child. Yang ketiga, menyediakan modul dan garis panduan pengendalian masalah kesihatan seksual reproduktif remaja. Yang keempat, menjalankan usaha advokasi mengenai isu kehamilan remaja pada masyarakat interagensi seperti Majlis Sosial, Masyarakat Menteri Besar dan Ketua Menteri, Masyarakat Majlis Raja-Raja bagi mendapat sokongan dan kerjasama semua agensi Kementerian Kerajaan Negeri untuk menangani masalah ini secara holistik di peringkat negeri dan daerah. Dan yang kelima, melaksanakan program Generasi Kusayang di semua negeri dalam menyediakan intervensi yang menyeluruh dan bersepadu kepada remaja hamil, khususnya remaja yang tidak berkahwin tanpa sokongan keluarga. Sebanyak RM3,785,835 telah diperuntukkan kepada LPPKN di bawah kementerian bagi pelaksanaan program Peketi sepanjang tahun 2010 sehingga 2017 yang juga merangkumi peruntukan daripada United Nations Population Fund dan National Blue Ocean Strategy. Kementerian percaya dengan segala langkah dan inisiatif yang diambil secara bersama di antara agensi kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan dan komuniti dapat membendung fenomena tingkah laku seksual tidak sihat dalam kalangan remaja kita. Seterusnya dapat membendung peningkatan kes bayi dilahirkan di luar nikah yang secara langsung mengurangkan kes pembuangan bayi di negara kita Malaysia. Terima kasih. Jelah, betul. Terima kasih Tan Sri Yang Tertua. Terima kasih Malam Menteri kerana jawapan yang begitu komprehensif dan panjang menunjukkan ia adalah suatu masalah yang besar dan juga bermacam-macam usaha yang dilakukan. Hanya saya tak nampak usaha nak merotan orang yang berzina. Di manakah letak usaha itu? Adakah ini menunjukkan bahawa kita perlu kepada RU355 atau tidak? Satu, soalan saya yang sebenarnya ialah tentang anak yang dilahirkan di luar nikah itu. Kita tahu anak ini adalah tidak berdosa dan dilahirkan di atas fitrah. Maksudnya mereka ini bersih dari dosa yang dilakukan atau yang dianggap tidak dosa pun yang dilakukan oleh ibu bapa mereka. Bagaimanakah usaha yang dilakukan oleh pihak kerajaan kepada anak-anak ini untuk menjaga mereka ketika dalam kandungan lagi tidak dianiayai oleh ibu atau sesiapa saja? Dan masa dilahirkan dan selepas dilahirkan. Selepas dilahirkan, adakah anak-anak ini dipastikan mendapat jagaan yang terbaik sama ada daripada keluarga atau daripada foster parents?
Adakah usaha-usaha itu dilakukan dengan baik dan apakah nasib anak-anak ini selepas itu? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat yang begitu prihatin terhadap masalah ini, iaitu masalah kita bersama. Berkaitan dengan soalan yang pertama tadi itu, saya bukanlah kementerian yang sepatutnya menjawabnya, jadi itu saya serahkan kepada kementerian yang lain ya. Bagi yang soalan yang kedua Yang Berhormat tadi itu, saya rasa dalam jawapan saya yang tadi pun kita telah memberitahu tentang usaha yang dilaksanakan oleh kerajaan melalui Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga pihak kita daripada masa mengandung lagi tidak ada diskriminasi terhadap wanita yang mengandung, sama ada yang remaja ataupun yang dewasa, sama ada yang telah berkahwin ataupun belum berkahwin. Kesihatan mereka terus dijaga. Yang penting mereka datang ke hospital, datang ke klinik-klinik, dan kesihatan mereka akan dijaga, dan mereka boleh melahirkan anak-anak mereka itu di klinik-klinik dan juga di hospital-hospital kerajaan. Dan selepas itu sekiranya mereka ini seperti kata Yang Berhormat tadi, ini adalah anak-anak adalah fitrah dan tidak bersalah, terus dijaga oleh keluarga mereka, maka tidak ada masalah. Tetapi bagi kanak-kanak ataupun bayi yang dilahirkan, ditinggalkan, tidak dijaga, maka pihak kementerian kami lah yang menjadi penjaga dan kita bawa ke rumah kanak-kanak kita untuk jagaan berterusan sehinggalah mereka dewasa, iaitu umur mencapai 18 tahun. Dan setelah sampai 18 tahun pun, kami masih lagi, kementerian kita masih lagi menjaga mereka bagaimana memastikan mereka juga hidup seperti anak-anak yang lain, remaja yang lain, insan-insan yang lain, insyaAllah. Tapi kita juga memerlukan supaya bukan kami saja kementerian, bukan kerajaan saja yang bertanggungjawab, tapi semua pihak juga sama-sama bertanggungjawab. Dan alhamdulillah kita melihat bahawa dalam usaha supaya tidak ada bayi yang dibuang, maka ada usaha daripada NGO melalui Open Care yang bekerjasama dengan hospital-hospital swasta yang telah pun melaksanakan program di mana remaja yang mengandung, yang tidak bersuami ataupun belum kahwin, boleh mengantar anak-anak mereka di hospital-hospital ini dan kepada open care untuk terus dijaga, diantar kepada keluarga angkat ataupun foster parents supaya mereka hidup seperti anak-anak yang lain juga, insyaAllah. Terima kasih. Terima kasih.